74,909 peniaga dan syarikat diingatkan untuk menghantar penyata dan pembayaran cukai barangan dan perkhidmatan GST bermula 1 Mei ini. Jika tidak berbuat demikian, mereka boleh dikenakan denda. Tempoh untuk mengemukakan penyata dan pembayaran GST kepada JKDM melibatkan tempoh bulanan dan 3 bulan sekali. Kita tak mahu nanti ada pihak yang lupa hantar penyata pada hari terakhir. Itu akan merupakan satu kesalahan yang agak berat, ya. Di mana kalau sabit kesalahan, nanti hukumannya ialah tidak melebihi RM50,000 ataupun penjara 3 tahun atau kedua-duanya. Ya, kalau nak kompang pun boleh mencecah sehingga RM25,000. Itu kalau tak hantar penyata tu. Sejumlah 169,440 pemeriksaan telah dibuat KPDNKK sejak 1 April. Dalam tempoh sama, 467 kes direkodkan, manakala 30 kertas siasatan kini sudah disiapkan sebelum dibawa ke Pejabat Peguam Negara.